billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya, alif bata nih, alif bata. Oh, hati-hati. Alif. Duduk bagus-bagus. Alif. Alif. A. A. Ba. A. Oh ya, ini A juga nih. Alif. A. Oh ya, ini A. I. Alif patah. Oh ya, ini lo. Alif. A. Nen alif bata sa jim ha kho. Oh ni ja bang ni ada bari. Abata abata sa ja ha kho kho da za ro za. Kok tutup sih? Belum lagi. Ko. Nene alif ba lah, alif ba lah. Nih. Ni A hai. A. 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 Ba. A. Alip. Ayo teman-teman, kita belajar ngaji dulu. Nih, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ada atuk. Oh, ada atuk nak. Oh, datuk ni, datuk ni. Ada atuk ni. Datuk ni. Ada kentang. Oh, ada kentang. Ada kentang, teman-teman. Nah, tadi ada apa ada? Ada mobil kuning. Oh, iya, ada mobil kuning. Nih, Ada kentang. Oh, iya, muat kentang. Ah, ni A. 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 Tangan bagus, tangan kanan nih, tunjuk. Tunjuk. A. A. Ba. A. Ini sama dengan, sama dengan. A. Sama dengan. A. Oh ya, A. Oh ya, sama dengan kecil. Nih, ba. Tutup. Tak teh. Ya tak teh. Dia nak ngaji bang deh. Sadaqallahul azim. Nah. Ini matara. Nah. Sudah deh. Buah nyanyi alif bata. Alif bata. Sajim. Oh Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la. Apa? Kentang. Ada kentang. Kentang. Ada kentang. Kentang. Oh, muat kentang. Mobilnya. Dong. Mobilnya muat kentang. Odong naik turun, odong-odongnya. Odong-odong. Ada tayo. Oh iya, ada tayo. Tayo odong. Tayo besar. Ada A. Ada A. Oh iya, ada huruf A. Ada huruf T. Ada huruf I. Ada huruf Y. Ada huruf O. Bagus. Ada O. Ya, ada huruf O. T. Oh. I. Oh. Bagus. Yutun. Yutun. Apa tu? Yutun. Yutun apa? Ton. Ton. Yu oden. Ye, itu bukan Q, ye.
oden. Tu ini te hijau ya, te hijau. A biru, I oren, Y kuning, O. Doda. Tayo. Wow, tu tadi. Enggak jadi ya Bang Haji tadi. Lampu. Mana lampu? Alif bata. Alif tanai. Hah? Ah. Alif tanai. Nampin. Tuduh lah isi tunduk.